Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, saya akan membaca beberapa puisi tentang panggilan Kaabah. Panggilan Kaabah, panggilan ilahi, panggilan fitrah, panggilan untuk kembali. Panggilan Kaabah, panggilan ilahi, panggilan fitrah, panggilan untuk kembali. Musim haji telah tiba. Musim haji telah tiba, musim haji. Rukun Islam yang kelima, bagi sesiapa yang mampu, berduyung-duyung datang. Tetapi, kenapa ada kuota? Musim haji, wukuf di Arafah, mabit di Muzdalifah, melontar jumrah Aqabah, menyembelih haiwan, bertahallul, tawaf ifadah, mabit di Mina, melontar jumrah, ihram haji, melintasi Mina, mabit di Mina. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك برحمتك يا أرحم الراحمين.